Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Khairunisa Kasnun dalam Buletin AWANI. Satu pertemuan dengan jemaah mufti dan pakar undang-undang bagi memuktamadkan resolusi berkaitan isu kalimah Allah akan diadakan pada Selasa. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata cadangan pertemuan bersama mufti itu dibuat selepas perbincangan bersama panel kajian akidah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dan penasihat undang-undang JAKIM pada Jumaat lalu. Menurut Zulkifli lagi, pertemuan tersebut antara lain bagi mendapatkan kesepakatan mufti dan pakar undang-undang kerana tindakan segera yang teratur dan berprinsip perlu diadakan memandangkan isu itu melibatkan aspek teknikal. Sementara itu, dalam satu hantaran dalam laman Facebooknya, Zulkifli berkata pandangan dan buah fikiran pimpinan wakil pertubuhan bukan kerajaan NGO Islam juga akan diambil kira dalam munakasyah khas itu. Pada 10 Mac lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memutuskan penganut agama Kristian di seluruh negara boleh menggunakan kalimah Allah dalam penerbitan agama mereka untuk tujuan pendidikan.